Selepas 7 tahun bersama JDT di Liga Malaysia dan mengecapi pelbagai kejayaan, Benjamin Mora kini pulang ke tanah airnya di Mexico. Kepulangannya kali ini tiba dengan harapan adanya kelab dari Liga berani untuk memberikan dirinya peluang untuk menjadi jurulatih terbaik di Mexico. Dulu, ada putera, seorang sultan dan monarki yang begitu mempercayai saya. Keberanian dan kepercayaan melantik saya dan hasilnya menghasilkan kejuaraan, kata Mora ketika berbicara kepada ESPN. Sekarang tiba masanya melihat siapa yang berani di Mexico atau kelab lain di bahagian benua lain, ujar Benjamin Mora ketika berbicara mengenai masa depan dan perancangan seterusnya selepas meninggalkan JDT. Bagaimanapun Mora berkata beliau tidak akan merayu kepada mana-mana kelab di Mexico untuk menerimanya. Apa yang diperlukan oleh Mora adalah tawaran yang serius daripada kelab-kelab yang benar-benar berminat dan mempercayai kebolehannya. Di bawah bimbingan Mora, JDT terus mendominasi Liga Super sejak kali pertama memenanginya pada musim 2014 hingga tahun lalu serta Piala Sumbangsih sebanyak dua kali 2021 dan 2022. Selain itu, Mora turut memahat kejayaan selaku jurulatih apabila membimbing JDT layak ke pusingan 16 terakhir Liga Juara-Juara Asia ACL selepas tewaskan kelab Korea Selatan, Ulsan Hyundai. Selepas melalui pelbagai kejayaan bersama JDT, Mora bertanggapan beliau sudah mendapat apa yang sepatutnya beliau perolehi dari segi pengalaman. Dan kini Mora mempunyai sasaran lain. Di Malaysia saya sudah mencapai segalanya dan kini saya bersedia untuk cabaran lebih besar di pertandingan lebih besar yang boleh menjadikan saya jurulatih terbaik di Mexico, kata Benjamin Mora. Saya adalah jurulatih paling berjaya di Malaysia dan saya berpendapat mereka sekurang-kurangnya akan menilai dan berfikir mengenai saya. Mora turut sempat menjawab soalan wartawan sama ada beliau risau sekiranya tidak dipandang di Mexico kerana hanya berpengalaman membimbing kelab dari rantau ASEAN. Ia banyak bergantung kepada bagaimana kualitinya seseorang jurulatih. Mereka yang sentiasa bersedia dan sanggup bekerja keras, mereka boleh melatih di mana-mana sahaja. Ia lebih kepada persoalan seperti bagaimana untuk menyesuaikan diri, bagaimana untuk berada di dalam konteks yang sepatutnya, dan persekitaran yang boleh membantu. Mora juga menegaskan jika beliau boleh berjaya di negara di mana budaya dan bahasa yang berbeza, beliau juga yakin mampu berjaya di Mexico negara kelahirannya. Kemungkinan untuk bergelar jurulatih di Mexico bukan perkara yang mengejutkan buat Mora. Pada Mac lalu, Mora sendiri mendedahkan beliau telah dirisik dua kelab Mexico, walaupun sekadar secara lisan.